Okay geng, hari ni Hakim nak test kereta aku. RS3 bro. Dia nak test RS3. RS3, RS3. Okay, jom, jom Hakim. Tengok. Yes. Allah, dapat juga merasa. Alright. Okay. Aircon. RS3 again, RS3. Cun. Sting aku. Okay, kita set up mode dulu. Kita pergi individual. Individual eh. Individual. So ni first time eh. Hakim dia try. Kita tengok reaction dia. Tak nampak sih. Okay. Right. Wuih. Gila siut kereta ni. Memang gila lah. Okay. First time lah Kim. First time kot. RS3 babe, 5 silinder. Oh, tempat tu. Kita U U3 macam ni. Ha? U3. U3 macam ni lah. Uish. Pertama kali. Pertama kali. Adventure. Sedap punya dia bos. Terus. Sedap siut. Macam mana game? First time. First time. Goyang enggak nak awak laju sangat eh. Tak ada punya handling, handling. Handling the best lah. Tak ada punya pick up dia. Tok dia. Gila lah. Best eh? Oh. Sikit dia tekan throttle ni. Ringan ke kereta? Ringan ke? Ringan. Laju. Dapat juga bawa RS3 bro. Akhirnya Hakim berjaya juga. Aku rasa Hakim orang kedua kot bawa. Orang pertama bawa kereta aku Wan. Kalau geng kita lah. Tapi kalau betul-betul yang bawa Kevin lah. Kevin sebab dia tune kereta aku. Kalau kawan-kawan yang pertama, Hakim yang kedua. Susah nak buat kereta dia ni namanya. Susah nak, dia nak bagi. Kawan-kawan kita bagi. Ni gear 4 je. Macam ni. Steam. Ni setup suspension ni belum untuk terkeras lagi lah. Dia ni tengah-tengah. Middle lah. Middle. Okay. Dia ada comfort lagi. Okay, okay. Patutlah. Kena ngaga lah kereta ni. Pedal respon macam mana? Cepat lah. Cepat. Patut saya pakai spring booster. Level 5 baru tu. Level 5. Haa, belum 9. 9 tak boleh bawa kereta. Melompat sangat. Pada shift yang urus ni kan? Urus.
Sedap kan? Selesa. Okay. Selesa lah. Mana kiri? Kiri pula hutan. Janganlah sibuk sikit geng. Kita main di pucung je sekarang ni. Gila siap kereta ni. Layan. Layan nak genting tu tak macam tu je kak. Tekan pergi minta dapat lah eh. Tak dapat. Tak, minta sikit pun dia bagi. Banyak lah. Minta sikit pun. Exhaust meter tag sama dengan Hakim punya CLA 45. Buat hati. Sedap exhaust meter tag yang buat hati. So, siapa-siapa kau nak tune ataupun nak beli exhaust meter tag, kau boleh contact Kevin Tan eh. Uish, melompat babe. Tapi kalau korang beli kereta ni memang baloi lah. Tadi pun jantar cakap. Lompat ke kereta ni. Sikit tekan. Memang gila siut. Hei. Geram tak? Kita bagi dia tak tidur malam geng. Terus saya naik atas. Enter sedap eh. Hati lah. Tak, masalahnya ringan sangat gitu ni. Ringan eh? Haa. G4 eh. Dia punya ha, ni lah. Middle setup. Middle setup lah. Untuk suspension ada lagi yang keras. Lepas tu dia steering. Steering keras sekali ke macam ni? Tak. Ni comfort steering. Comfort ni ha. Apa? Dia boleh keras lagi. Tengok teknologi kereta sekarang. Boleh adjust. Haa. Thank you.
sibuk. Letup dia sedap oh. Gila. Enjin 5 silinder. Apa okey, apa beza tekan CLA 45 dengan tekan RS3? Beza dia? Ha. Dia tadi dah macam ringan sangat. Ringan sangat eh? Ha. In term of rasa safety bawa? Safety ni lagi lah. Sebab ada baru kan, baru buat dia. Rasa bodi abak awak punya ada, ada sedan punya, dia ada rasa sikit ekor dia kan sebab dia tak ada bontot. Sebab dia sedan kan. Ni dia hatchback. Dia hatchback. So memang lah, kalau kita tengok feel driving tu bawa hatchback dengan sedan, dia memang ada beza lah sikit. Tapi memang the best lah kereta ni. Sebab CLA 45 Mas dia ada kelebihan dia lah. Torque apa semua CLA 45 memang kuat. Lepas tu kalau ikut cepat pergi 2.0 ni sebenarnya pergi lagi ringan. Cuma yang ni bila dia buka boost tu rasa terbang kat lah. Ni saya buang kat. Bagi gila. Dia punya ringan tu dah macam bawa satria. Satria sebab macam apa heavy je kan. Kalinya ke bawah mesti nak awak lagi ah. Mana tak sana. Boleh boleh nak tukar kereta boleh. Alright. So, macam mana perasaan? Perasaan memang tak terkata. So tuning tuning Kevin atas kereta ni, bila awak bawa awak rasa macam mana? Revo tuning the by Kevin Tan. Revo patutlah. Memang laju gila be. Respon sudah. Sudah. Bagi tekan sikit dia bagi terus tu. Thank you game. So thank you for watching guys. Thank you for watching. Saja kita bagi Akin test kereta aku. Thank you bro. Dapat agak bawa RS3. So seperti biasa, kalau kau nak kereta kau orang best, nak tune, pergi ke Kevin Tan, nombor dekat description. Nak cari barang-barang, resume tag ke apa pun, barang-barang performance,
boleh order dengan Kevin Tan, okay? So nombor dekat description. Thank you for watching guys. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye bye.